hari ini first day daripada 367 hari yang kita plan nak buat ni. Sebab ada setahun shoot. Sebab ada 7 season eh. 7. Tak lagi. Music video pertama 7 season. Macam filem 13 episod. Biasanya. Biasanya. Tapi ini kita buat season 7 season lah video clip ni. Jim Carrey punya siri muka lah. And yang pastinya setiap kali bila diorang ulang video klip ni ada kelainan. Ada kelainan. Ya. So maknanya klip lain lah. So dia sentiasa berubah ikut season. Hebat lah. Tak pernah orang buat. Ni kena buat ni, kena buat. Yes, orang tak nak buat. Lembu je yang pernah buat ni. So orang larat tak larat je lah. Tapi okay, kalau boleh jangan ulang banyak kali, penat gitu orang. Sebab setiap kali klik, kena buat balik. Yes. Kena buat balik. Penat. Eh? Oh, agak-agak lah. Laju sangat otak orang yang buat benda ni. Okay, ni confirm spontaneous. Sebenarnya datang sini tengok ada Saiful Apek in the house tau. Tengok ada basikal terus jadi content terus. Wow. Come on. Apa ni? Mana tanya player apa? Oh, bukan player pasal aku. Jangan tersalah buka. Ni biasa dia. Jangan tersalah buka. Kalau buka, kalau tersalah buka pun interaction. Outfit kedua hari ni. Oh, nice. Dah macam kuda belang ah. Yes, beli satu percuma satu. Beli satu percuma satu. We have a special guest today for the music video. Ni Lia Natalia, kepada yang tak kenal. Ya, saya Lia Natalia. Sekarang dah kenal. Kenal-kenal apa eh? Dia tunjuk motor. Itu bukan kereta eh. Nanti tu nampak motor dia lah. Ah, naik ni dia tunjuk. Baru kau pergi. Gitu kau tak boleh. Dalam kiraan 10 tu kau dah bau dia keluar tu. Jom kita try dulu eh. Okay, right. Alright, nice. Ini next scene. Next scene kita bagi kereta. Oh, nampak kereta power tau kat sini tau. Kita memang shoot memang semua kita mers. Kita power. Dapat Lia. Yeah. Hi. Tu Lia Natalia. Tukar baju guys. Lia Natalia nak tukar baju sekarang. Ini epicnya tau video clip ni. Jangan main-main tau. Tengok kesudahan ni nanti. Wow. 3, 2, 1, action!
Gitu Gitu coming soon.